Adakah salawat tafrijiyah syirik? La ilaha illallah. Salawat tafrijiyah ini kandungannya salawat kepada Nabi. Sementara dalam Al-Quran diperintahkan untuk kita bersalawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kedua, salawat tafrijiyah ini bertawassul kepada Nabi. Sementara kita di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis diperbolehkan untuk bertawassul. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Orang-orang Yahudi dahulu bertawassul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan kemenangan ketika berperang dengan orang-orang kafir. Maka diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Walau annahum dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirlahum ar-rasul lawajadullah tawwabar rahim." Bila mana mereka berbuat jahat zalim kepada mereka sendiri, datang kepada engkau wahai Rasulullah, meminta ampun kepada Allah, dimintakan ampun oleh Rasulullah, maka akan dapati Allah Maha Pengampun. Seorang badui datang kepada kubur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan, "Ya Rasulullah, saya mendengar dalam Quran Allah berfirman kalau orang berbuat zalim kepada diri sendiri lalu datang kepada engkau memohon ampun kepada Allah maka dan dimintakan ampun oleh engkau maka akan dapati Allah Maha Pengampun. Saya datang kepada engkau sebanyak berdosa maka mintakan ampun kepada Allah supaya Allah ampunkan saya." Imam Ibn Katsir cerita dalam kitab tafsirnya, bertawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam diampunkan dosa badui itu. Faham tak? Hada yang kedua. Yang ketiga, di dalam salawat tafrijiyah ada doa. Kita di dalam Al-Quran pun juga diperintahkan untuk berdoa. Kepada siapa kita berdoa? Ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Uduni ustajib lakum. Mintalah engkau kepada aku, Allah, aku akan kabulkan permintaan kamu. Dalam doa salawat tafrijiyah ada doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Yang keempat, di dalam salawat tafrijiyah ada disampaikan salawat kepada keluarga dan juga kepada sahabat Nabi. Kita pun juga diperintahkan untuk hormat kepada keluarga dan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, di dalam salawat tafrijiyah ada harapan semoga Allah mengangkat bala dan kita pun juga diperintahkan juga berdoa kepada Allah supaya bala ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau begitu syiriknya di mana? Faham dong, tidak ada syirik pada salawat tafrijiyah.